YouTube channel. Di video kali ni saya nak review clear slime kit from my shop, Friendship Shop. Sebenarnya nama shop saya Friendship Squishy Shop. Kat sini shop je, lepas tu nanti saya akan buat logo baru. Logo tu gambar ni juga tapi cuma dia tulis kat situ Friendship Squishy Shop. So let's start for the clear slime kit. Okay, isi dekat dalam dia ada banyak juga. Harga nanti saya akan tulis. Ada yang ni korang tengok, nampak kan? So first sekali kita buka zip plastik ni. Okay, first yang saya akan bagi tu size cup. One this ini macam nak tarik isu. This yang ni one small and one big. Number 2, 3 clear glue. This 3 ni. 4 spoon, 1 spoon. Number 3, food coloring and essence. 2 food coloring, 1 essence. So seterusnya 1 slime activator yang berwarna small. Yang kecil yang ada glitter kat dalam ni. Terusnya slime yang biasa yang besar. Ni ada tulis harga tapi saya tak tahu. Bukan ada harga. You can see. Okay, jelas. Okay, dah. Harga dia untuk semenanjung RM25, untuk Sabah Sarawak RM29, termasuk pos. Yang semenanjung tu harga dia harga benda ni saja RM12. Untuk postage RM13. So semua yang tu saya dah campur dah dengan postage, harga postage sekali. So thanks for watching. Don't forget me like, subscribe. And korang kena share banyak-banyak dengan kawan-kawan untuk kalau kawan-kawan nak beli kat saya sahaja. Okay, so korang share tau banyak-banyak. So bye-bye.